macam-macam pembeli-beli kat sini. Daripada baju sampailah ke makanan. Menariknya, kalau hampa nak beli kuih-kuih lama kat sini ataupun kuih tradisional, hampa boleh pi tengok sampai kat Cerok Dapur. Ni bangunan baru, sejak dibina pada 2018. Hampa boleh pilih hampa nak guna lift atau tangga. Kami pilih naik tangga sebab ni 4 tingkat, kami dapat nampak, dapat tengok kedai mana nak tuju. Ni kedai barang kastangan Mengkuang. Boleh jadi cedera hati untuk hampa bawa balik lah. Ni untuk cedera hati juga. Untuk kawan-kawan ke mak ke budi lah, buat kenangan kata mai kedai. Ni cucuk peneram, popular sangat di kedai. Ni rare, agak-agak kering. Produk lain pun ada macam jenis kacang. Kalau ketupat apa nak makan, ada kat sini. Macam jenis serunding ada. Dan pusing-pusing atas bawah tengok kiri kanan, hampa pilih lah mana. Kalau tak ada pilihan kawi, beli air minyak gamat kat sini. Dan juga pilihlah kenangan hampa mai kat kedai ni, macam baju. Bagi mereka yang nak pergi haji atau umrah, jubah ada, kain semayang ada, lekung ada, mai lah cari. Tudung-tudung beli merlap pun banyak juga. Ada kaftan, ada baju batik, ada kes jadah. Lepas tu, kalau hampa tak nak pergi Padang Besar atau Bukit Kayu Hitam, barang-barang Siam, produk Siam juga boleh dapat kat sini. Harga lebih kurang ya. Dan inilah kami nak cerita. Mereka buat kuih dekat Cerok Dapur. Memang kuih kat sini boleh dapat hangat-hangat. Ni kuih karah. Adik ni memang kerja lama lah dekat sini. Memang terror lah. Ni cucuk popular kat kedai. Hampa pergi market ke, pergi pasar malam ke, hampa pergi kat mana-mana pun, hampa akan nampak cucuk ni. Memang panas-panas lah. Tapi hampa nak makan tu, hati-hati lah, takut melecok mulut. Tiup dulu, tiup. Dia lembab di dalam, rangup kat luar. Ni lah ni, suami tengah buat apa ni? Dia buat bentuk bunga karas. Asalnya pada proses pertama tu macam mana nak goreng? Mula-mula tu goreng dulu. Lepas tu kukis pula. Lepas tu bentuk buat bunga lah. Bunga rus. Bunga rus. Ambil masa lama lah nak bentuk? Dalam setengah jam dah lah. Jadi bila dah jadi macam ni, bunga rus lepas tu buat apa? Boleh nak buat karas biasa boleh. Ukur lah kita nak buat macam mana, karas gulung ke. Kena bakar lah lepas. Lepas tu kena bakar lah. Bila bakar tu dia jadi macam mana? Rangup? Dia jadi rangup. Rangup? Siapa yang duduk tempoh macam ni? Selalu orang pelanggan lah main tempoh, customer. Yang selalu orang luar-luar lah. Jadi kalau size besar tu berapa? Dia selalu yang besar sekali 40, yang biasa tu 30. Pernah tak cuba try buat colour ke? Dia colour boleh ke tapi tak nampak menarik sangat. Yang biasa ya. Dari keping-keping kuih karas tadi yang masak tadi, jadi dah sejambak bunga ros yang cantik untuk dijadikan hantaran kahwin. Ni toke dia, tengah duk kira, tengah duk bincang. Bisnes besar ni nak export mana ni. Siapa nak order COD ke online pun boleh lah mai kat mereka. Dah puas pusing pasal lapak, mai lah makan kat pokok ni. Ada 24 buah kedai, gerai macam-macam jual. Selesa. Dah. Dah jenuh pusing satu karabu dah. Kenyang pun dah kenyang dah makan. Dah ni, pergi sambung buat kerja.